السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أما بعد الحمد لله شكر على الله عز وجل kerana dengan rahmat dan juga lipah kurnia yang Allah Ta'ala berikan dapat kita bersama pada tengah hari ini dalam durus Ramadan kita dan kita sambung lagi perbahasan daripada risalah mukhtasar Shuabil iman oleh Al-Imam Al-Bayhaqi yang telah diringkaskan oleh Al-Imam Al-Qazwini rahimahullahu ta'ala Perbahasan kita pada hari ini ialah salah satu daripada cabang iman itu ialah dengan mendirikan salat lima waktu. Walaupun benda ni simple dan maklumat umum yang diketahui oleh semua muslim tapi ianya bukanlah benda yang boleh kita ambil mudah. Jadi kita tengok apa yang nak disebut oleh penulis berkaitan dengan Salat lima waktu Bahagian daripada cabang iman Dalih daripada Al-Quran Yang dibawakan ialah daripada surah Al-Baqarah Ayat 143 Allah Ta'ala sebut A'udhu billahi minasyaitanir rajim Wa ma kana Allahu li imanakum Allah Taala tidak akan menghilangkan bukti iman padamu sekiranya kamu mendirikan salat walaupun ayat dia tu dia taklah dia bawakan secara keseluruhan tapi ayat ni bercakap ataupun konteksnya ialah berkaitan dengan salah satu daripada tanda keimanan satu orang tu ialah dia ada rasa mengagungkan salat yang disebut dengan istilah ta'zimus salat selain pada tu dalam surah al-baqarah juga Allah taala sebut wa aqimus salata wa atuz zakah dan dirikanlah salat serta tunaikanlah zakat kalau kita tengok semua ayat-ayat dalam al-Quran ataupun hadis-hadis bila mana menceritakan tentang salat dia akan guna perkataan tuqim ataupun aqim yang bermaksud mendirikan dia tak sebut buat salat tu ataupun lakukan tapi dia guna perkataan yang khusus untuk menunjukkan kepada salat biasanya ialah perkataan aqim ataupun tuqim ataupun yuqim kesemua perkataan ini pasti ada maksud yang ingin disampaikan pertama kita kena tahu ibadah salah ini bukanlah ibadah yang kita pandang remeh bila mana dia ada perkataan Aqimus salah Ataupun tuqimus salah Ataupun yuqimus salah Ianya nak tunjuk kepada kita bahawasanya Salat itu Ada benda-benda yang kita kena selesai sebelumnya Ada benda-benda yang kita kena tahu Semasa melakukan ibadah itu Dan selepas Implikasi kesan daripada ibadah itu Antara benda-benda umum Benda-benda yang general Berkaitan dengan salat ni Ialah kita kena tahu rukunnya kita kena tahu syarat sahnya, kita kena tahu apa yang perlu kita lakukan, preparation sebelum kita salat. Dan kita kena tahu makasid, objektif daripada salat itu. Matlamat daripada salat itu. Dan salat itu, ada pembahagian dia. Ada fardunya, dan ada sunatnya. Cuma perbahasan kita pada hari ini, bahagian daripada cabang iman itu ialah salat, salat fardu. Bahagian daripada cabang iman itu ialah salat fardu. Okay. Jadi ini benda yang nak kita bincang ataupun nak kita fokuskan di sini. Dalam ayat lain surah An-Nisa Allah Taala sebut inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat itu ialah ketetapan yang diwajibkan ke atas orang beriman dan ianya ada waktu-waktunya. Tengok perkataan mawkuta, aqim, tuqim. Dia biasanya akan berlega pada ibadah salat ni. Cuma bahasa Melayu dia akan sebut maksud daripada perkataan ini ialah mendirikan. Mendirikan ni dia memerlukan kepada rangka awal. Macam kita dirikan rumah, kita dirikan bangunan. Dia tak boleh straight. Tapi dia kena ada perancangan-perancangan dia kena ada rangka-rangka awal dia dulu jadi sebab itulah pengajian tentang salat ialah pengajian yang panjang tapi ianya bukanlah terlalu meleret-leret sehingga menyebabkan lambat untuk kita pergi kepada inti ataupun keseluruhan salat tu kita tengok bagaimana Nabi mengajarkan salat kepada para sahabat Nabi menekankan beberapa perkara dan dalam Al-Quran, bila mana dia sebut tentang salat, biasanya antara benda yang akan datang sekali dalam salat ni ialah khusyuk. Itu yang kedua. Lepas pada salat, dia akan sebut khusyuk. Daripada mendirikan salat, poin dia ialah khusyuk. Khusyuk ialah bermaksud fokus. Ataupun terarah. Bila mana kita buat satu benda tu, kita ada arah yang nak kita tuju bila mana kita buat benda tu. Jadi salat ni dia ada tujuan dia. Dan sudah pasti tujuan tu ialah untuk mengambil benefit ataupun manfaat bagi pelaku salat itu. Bukan bagi pihak yang memerintahkan salat tu, iaitu Allah Taala. Dan kita pun tahu ibadah salat ini turun dengan penuh ada istiadat. Diturunkan kepada kita Diambil daripada atas Turun ke bawah Bukan daripada atas dia turun Maksudnya daripada bawah kena naik atas dalam peristiwa Israq dan Mi'raj itu menunjukkan tentang azamatis salat kedudukan dan keagungan salat sebab tu nabi sebut tentang beberapa perkara tentang salat antaranya khusyuk antaranya benda-benda yang perlu ada dan perlu dielakkan sebelum daripada salat salah satunya nabi sebut jangan kamu mendirikan salat dalam keadaan kamu haqin ataupun haqib haqin maksudnya tahan nak buang air kecil dan hakim ialah tahan nak buang air air besar. Dan Nabi juga melarang kita untuk salat dalam keadaan makanan dihidangkan. Ini semua ialah untuk menjaga kesejahteraan salat tu. Dan untuk menjaga kecantikan wajah salat tu sendiri Selain daripada itu, salat ni daripada segi hukumnya dia pun ada perbahasan dari segi kelakuan dia kita boleh buat salat secara munfarid iaitu secara individu dan kita boleh buat salat secara berjemaah bila mana salat secara munfarid secara individu ni kita tahulah rukun-rukun dia rukun dia tu pun ada pandangan yang berbeza-beza di kalangan para ulama cuma ma'ruf orang kita sebut 13 sedangkan di tempat-tempat lain ataupun di pandangan-pandangan lain mungkin dia lebih ataupun dia kurang daripada 13 tu tapi poinnya dia ada rukun di dimulai dengan niat, lepas pada tu kena adanya takbiratul ihram dan diakhiri dengan dengan salam. Dan itulah takrif kepada kepada salam. Okey. Cuma yang kita nak sebutnya bila mana kita berada dalam masjid, kebiasaannya bila mana kita berada di masjid, salat yang diutamakan dan diprioritikan ialah salat berjemaah. Itu prioriti dia. Itu keutamaan dia Orang tak datang ke masjid untuk salat secara individu Mereka orang datang ke masjid kerana dia ada matlamat dia Iaitu dia nak salat secara berjemaah Dia datang zuhur, dia datang asar, maghrib, isyak Untuk berjemaah okay. Dan dalam rangka menjaga Cantiknya salat jemaah itu Ada beberapa benda lain yang tidak ada pada salat individu Salah satu daripadanya ialah bab berkenaan dengan merapatkan sah ini antara benda yang memang disebut dan ditunjukkan oleh Nabi bahkan banyak hadis-hadis menunjukkan Nabi ni tak mula salat dengan mudah-mudah bila mana Nabi mengimamkan salat para sahabat Melainkan Nabi pastikan keberadaan Dan kerapatan saf yang ada Cumanya Di mana-mana tempat pun Cuma kalau kita tengoklah secara rawaknya bila mana keadaan terlalu selesa, orang ni tak berapa nak ambil berat sangat pada isu ni. Dan imam, baguslah dia bagi arahan. Betulkan dan rapatkan sah. Ha, tapi kita takkan buatlah penguatkuasaan yang over. Macam pada zaman-zaman yang awal. Sebab apa? Sebab semua orang bekerja-kerja dengan urusan masing-masing. Sebab tu kalau tengok oleh imam Al-Mawardi, bila mana dia bahas tentang salat, dia bahas tentang imam kepada... Salat itu ialah pemimpin negara yang tertinggi Tapi cakap dalam kitab lah Cakap untuk hari ini dia tak realistik lah. Dia macam susah Boleh bahas lah Bila mana yang menjadi imam itu ialah ketua negara yang tertinggi Tak ada isu lah Bimbang takut masuk pejabat lambat Bimbang takut lewat hantar sekolah anak Sebab pemimpin negara duduk depan Dialah yang akan kontrol semua arahan bagi semua ketua jabatan Itu secara logiknya yang disebutkan oleh para, para ulama Tapi sekarang dia tak boleh nak buat sebab dia bukan semudah tu Kita hanya boleh bercakap Dari segi apa yang para ulama letak Sebab tu pemimpin zaman dulu Rasulullah sendiri dia jadi imam Abu Bakar jadi imam Umar jadi imam Osman pun jadi imam Dan Ali pun jadi imam Kita boleh katakan semua pemimpin utama Bagi kelompok orang Islam Yang paling tinggi akan menjadi imam Dan bertanggungjawab Jadi waktu yang diambil Untuk melakukan salat tidak akan menyebabkan orang-orang yang salat tu dia akan rasa tak selesa Kalau kita semayang ni lambat ke Kita semayang ni cepat sangat ke Dia tak akan ada sebab Yang memegang Order ataupun arahan itulah Pemimpin tertinggi Maknanya kalaulah dia sampai lambat Dan dimarahi oleh ketua dia Ketua dia yang salah sebab ketua dia tak datang masjid Itu zaman dulu Itu zaman dulu punya cerita Zaman sekarang tak boleh lah sebab tu para ulama sebut kenapa Nabi ni sudah salat dia kalih ke belakang. Kerana apa? Kerana dia nak tengok siapa yang datang, siapa yang tak datang. Dalam erti kata kepimpinan, dia nak tengok ketua jabatan mana, departmen mana yang datang. Dia boleh ambil tindakan. Tapi kalau hari ni, imam kita hari ni, dia tak ada lah kedudukan yang tinggi sangat. Dia wakil kepada pemerintah, dia nak tegur lebih-lebih kurang pun dia tak berani. Dia nak tinggi suara pun orang nak ketuk kepala dia, orang nak curi selipar dia. Itu ialah benda-benda yang kita boleh tengok. Kuranglah sikit kualiti dia. Tapi hakikatnya, kedudukan imam itu besar. Cuma nak katanya objektif. Sebab tu salat para sahabat dulu dia hidup di jalan raya. Dia hidup di kedai-kedai. Dia hidup di pasar-pasar. Dia punya praktikal dia tu. Dia punya penghayatan. Hari ini dia, dia tak lah. Okay. Jadi, inilah benda yang dititik beratkan oleh Nabi SAW. Kecuali bila mana ada ada keperluan Contoh keperluan yang berlaku ialah waktu Covid 2 tahun lepas Tak boleh nak rapatkan sah Itu ialah ijtihad Yang telah diambil oleh kebanyakan ahli ilmu Pada zaman sekarang Memang tak dinafikan Perbahasan dia tu agak Rencam dan agak sulit untuk kita fahami Bagi kapasiti orang-orang biasa Tapi itulah pandangan yang paling terbaik Untuk tidak menjadikan salat jemaah itu Hilang daripada daripada masjid dan surau pada keadaan yang tak pasti bila nak habis tapi Alhamdulillah Allah Ta'ala angkat dah penyakit tu dah boleh rapat balik macam yang tuan-tuan tengok lah bila mana tak bagi rapat kalut nak rapat bila mana dah bagi rapat kalut tak rapat balik itu ialah kebiasaan manusia bagi yang ni dia tak nak bagi yang ni pun dia tak nak itu normal lah manusia cuma bila mana dah tak ada apa-apa tekanan sepatutnya kita rapat sebab tu kalau tengok dalam hadis menyebutkan bila mana sahabat menggambarkan rapatnya sah salat itu ialah digambarkan dengan bertemunya siku dengan siku, lutut dengan lutut. Ini ialah satu keadaan sah yang sangat rapat dan memang sudah pasti keadaan sah macam ni dia taklah memberi keselesaan. Kita akan rasa sempitlah, kurang privasi. Kalau orang yang ada perangai diva sikit dia susahlah macam ni. Jadi ini benda yang kita kena tahu Tapi itulah sunnah Sebab ibadah ni dia nak keadaan macam tu Sebab tu dalam hadis yang lain Yang menceritakan tentang ibadah Antaranya ibadah haji Nabi kata Allah Ta'ala itu suka tengok hambanya Datang dalam keadaan rambut yang kusut masai dan berdebu Nak tunjuknya bila mana dia beri ibadah Sehingga nampak kesan ibadah pada dirinya Itulah orang yang sedang Sedang sebati dengan ibadah Contoh kita puasa Antara benda yang yang kurang selesa bila mana orang berpuasa ni lah bau mulutnya tak dapat dinafikan tuan-tuan hejah -tuan lah macam mana pun pakailah mouthwash apa pun dia tak akan tahan lama sebab dia akan mengeluarkan balik bau busuk tu tapi Tuhan kata bau busuk tu lebih harum di sisi ku berbanding bau kasturi di sisi Tuhan bukan di sisi kawan kita di sisi kawan kita busuk macam tu jugalah okay. cuma nak katanya itu benda yang kita kena tahulah cuma Tuhan suka tengok dia berletih ada orang dia masuk kelab malam, dia berjoget sampai berpeluh. Tuhan tak suka yang tu. Tuhan nak tengok orang berpeluh pada ibadah, bukan berpeluh pada benda tu. Tuhan nak tengok kita berpeluh pada benda-benda yang mendekatkan diri padanya. Orang berasak-asak dalam tawah. Lebih mulia berbanding orang berasak-asak untuk beli sesuatu, untuk dapatkan sesuatu. Kedua-duanya mengotorkan badan, mengeluarkan benda yang tak selesa bagi semua orang. Tapi dia ada nilai yang berbeza di antara keduanya. Jadi walaupun rapat, tak selesa nanti nak duduk position confirm akan tindang kaki orang ni, tindang kaki orang ni tapi itulah yang Tuhan nak tengok, kebersamaan yang tak selesa itulah biasanya ianya memberikan bahagian sebab tak selesa sini, dia akan membuahkan keselesaan di sana selesa sini, bimbang sana tak selesa, sana tu akhirat lah. nah, itu benda yang kita kena tahu dan benda yang kita kena faham jadi dalam bab salat ni Saya sebut 2-3 poin sajalah Yang pertama ialah Bila mana kita datang salat berjemaah ni Dah habis dah larangan Ataupun arahan Jarak kansah ni sekarang dah boleh rapat Kita usaha bagi rapat Supaya kita dapat kelebihan Kelebihan yang disebutkan dalam hadis Dan itulah kekuatan orang Islam Itulah kekuatan orang Islam Ini benda Ataupun sesuatu yang kita kena tahu Dan kita kena jelas Yang kedua Berkaitan dengan salat Antara benda yang orang kurang beri perhatian Ialah Berkaitan dengan hukum sutrah Sutrah ni Kita boleh kategorikan sebagai Sunnah yang Orang tak ambil peduli, mahjur Tapi Alhamdulillah saya tengok masjid ni ada Wujudkan sutrah Untuk orang yang salat sunat Dia boleh guna sutrah tu supaya orang tak lalu Kita kena ajar dia kita Tapi bagi orang yang salat jemaah Sutrah dia lah imam sebab tu ada orang dia pelik. Dia tengok siaran langsung salat di Masjidil Haram, tarawih ni apa semua. Ada orang duk lalu tengah-tengah lorong tu. Sebab bagi salat jemaah, lorong tu kita boleh lalu. Kita tak boleh buat pandai nak tahan tangan. Tak boleh. Sebab sutrah kita imam. Kalau dia lalu depan imam, tu salah. Kalau dia lalu depan kita, okey lagi. Melainkan kita salat individu. Kita salat individu, dia lalu depan kita, ha, dia salah. Tapi kalau kita sedang salat berjemaah, Contoh, ada orang dia bawa anak. Anak dia tak tahan nak duduk dalam saf. Keluar, akhirnya duduk main dalam lorong saf. Dia tak boleh nak tahan, nak sepak. Sebab dia bukan sedang melanggar kawasan sutra. Melainkan dia pergi depan imam, baru salah. Inilah sunnah-sunnah yang orang kurang faham dan orang keliru. Waktu kita sedang salat sunat, kita letaklah sesuatu. Tak ada sutra macam tu, tak apa. Apa-apa saja benda. Tapi nak katanya benda tu, Nabi tak tinggalkan. Nabi buat Saya nak sebut sini ialah Salat walaupun dia selalu dilakukan Tapi ada benda-benda kita ambil mudah Sebab memang hakikat salat ni berat Sebab tu Tuhan sebut Innaha lakabiratun illa alal khashin Ketahuilah salat tu berat Kecuali bagi orang yang khusyuk Khusyuk ni dia bukan waktu salat tu dia dia khusyuk Khusyuk ni ialah benda yang dah datang Sebelum, semasa dan selepas Orang yang ada khusyuk ialah orang yang berjaya menghayati konsep daripada salat tu. Sebab tu kalau tengok waktu salat bagi kita, dia tak ada pernah waktu salat ni Zuhur pukul 1, Asar pukul 4, Maghrib pukul 7, Isyak pukul 8. Dia mesti akan ada minit yang berbeza-beza. Menunjukkan orang Islam diajar untuk kenal waktu kamu kena datang ialah waktu pada jam sekian, minit yang kesekian. Itu ialah kebiasaan orang Islam Tapi praktika dia, dia kurang Bila mana dia berjanji ke mesyuarat Janji pukul 3 Dia genapkan tiga suku Ataupun dia dia nak sedap lagi, dia pergi tiga setengah Dia tak dia tak pergi Walaupun salat tu dia ajar dengan Satu dua puluh empat Dia ajar dengan tujuh dua sembilan kita kita on time cuma Ramad, kita boleh on time time Ramadan ni ialah waktu berbukalah sebab memang kita tunggu nak akan tu memang kita tak akan lewatkan Walau seminit pun sebab semua pakat tak tahan Cuma nak sebutnya ialah Antara bentuk cabang-cabang iman ialah salat Ianya ibadat yang mudah Tapi nak konsisten Untuk ada sisi naik taraf ibadah tu saja Yang payah ha, Ini perkara dan benda yang kita kena sedar Bila mana kita membahaskan tentang cabang iman ni Saya nak ambil satu lagi hadis yang terakhir yang diletakkan oleh penulis dia ada banyak hadis tapi saya tak nak sebut semua Yaitu okay. iaitu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan juga Muslim daripada Abdullah bin Mas'ud Abdullah bin Mas'ud ni dia pernah tanya Nabi dia kata ayyul a'mali ahabbu ila Allah amalan apa yang paling terbaik di sisi Allah Azza wa Jalla dia mungkin minta satu benda yang lain daripada fardu tapi jawapan Nabi As-salatu li waktiha Kamu salat tepat pada waktunya Qultu thumma ayyu Kemudian aku tanya Apa lagi? Birrul walidain Buat baik kepada dua ibu apa? Qultu thumma ayyu Kemudian aku tanya apa lagi? Al-jihadu fi sabilillah Iaitu berjihad di jalan Allah Qala wa haddathani bihinna Walau istazattuhu lazadani Kata Abdullah bin Mas'ud dia kata Itulah yang Nabi nyatakan kepada aku Sekiranya aku bertanya kepada Nabi Kata Allah bin Mas'ud Walau istazatuhu Lazadani Ni bukan Lazada Shopee tu Lazadani ni maksud dia apa? Kalau minta tambah Nabi tambah lagi Tapi tiga tu pun dah berat Salat pada waktunya Buat baik pada ibu bapa Dan jihad fisa dia mudah ringan nak sebut perkataan salat ni senang. Tapi nak bagi penuh markah waktu mendirikannya. Sebab kita kena tahu balik kepada apa yang saya sebut di awal tadi, salat itu datang dengan arahan aqimus salah. Dirikanlah salat. Perkataan mendirikan itu ialah satu perkataan yang besar yang perlu diambil perhatian. Sebab dia berkait dengan sebelum, semasa dan selepas salat. Dan salat ni dia ada kesan kepada pelakunya. Kalau salat itu tidak membuahkan manfaat, maknanya salat tu ada masalah. Bukan masalah pada orang yang tak salat ataupun masalah pada orang yang salat. Sebab tu dalam al-Quran sebut fawailul lil musallin. Celaka bagi orang yang salat. Yang tak salat lagi double celaka dia lah. Yang dah salat pun celaka. Cuma nak sebutnya ialah sebab apa? Sebab ada benda-benda yang tidak terpenuhi dan kita memerlukan padanya. Saya nak sebut sebagai kesimpulan akhir Salat ini ialah kita yang memerlukan padanya Kalau kita tinggalkannya Kita telah mengurangkan dan menjemput banyak benda-benda masalah dalam hidup kita Kita yang create benda itu Bahkan pada melewatkannya tanpa alasan yang kukuh dan munasabah tu pun Pasti akan ada akibatnya Inilah muasabah untuk saya sendiri Dan juga untuk semua yang ada pada pada program kita ataupun tazkirah kita ni termasuklah yang ikut secara online nak katanya sama-samalah kita perbaiki salat kita untuk kita menjadi golongan yang betul-betul yang disebut sebagai qad aflahal mu'minun tuan sebut telah berjaya orang-orang beriman alladzina hum fi salatihim khashiuun yang mereka itu pada salatnya khusyuk ha, itu ialah harapan bila mana kita salat kita nakkan khusyuk dan bila mana kita nak buat amal, kita nak amal yang baik Seperti mana yang disebutkan oleh Nabi Bila mana Abdullah bin Mas'ud tanya Apa amalan yang baik itu? Amalan yang baik itu ialah salat pada waktunya Jadi kita kukuhkan cabang iman ini Supaya ia menjadi salah satu sebab validnya Sahnya iman kita di sisi Allah Bila mana kita berdiri di hadapannya nanti Jadi kita berpada situ juga untuk tengah hari ini Moga Allah Ta'ala beri rahmat dan berkat Subhanakallah bihamdik apa an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.